Buat muka cuma sekali je. Gelak tak lah. Saya janji saya habis je motivasi tu, saya terus kucuk balik. Come on, apa dia? I love you more. Yes, more, more and always more. Sayang, cantiknya. Saya sebenarnya nak buat surprise kat awak, but look, you found me. No surprise. Aulia, ikut saya pergi lunch dengan klien baru. Sayang, I think it's okay. Kita boleh dinner malam nanti kat rumah. Masih tak angkat? Don't sayang, touch me. Saya akan explain. Kau nak macam ni ke aku? Because you're always so busy. Saya selalu sibuk. Berapa lama dah kau dengan perempuan tu cakap? Dalam banyak-banyak benda saya boleh sabar. Satu benda je saya tak boleh nak sabar. Saya tak sabar nak jumpa sayang. Saya awak boleh tak jangan sweet sangat? Awak ni buat saya rindu dekat awak. Saya ni tak sabar-sabar nak jumpa awak lah sayang. Tapi awak tahu sebab apa tak? Sebab...